Edukasi Tosca. Halus, mewah, perhiasan mewah daripada Raymond Weil. Raymond Weil, daya kreatif masa. Masa dari Raymond Weil. Salam sejahtera, saya Suhaimi Sulaiman. Dan saya Zakia Anas. Buletin utama 3 Oktober. Kumpulan wakil media Malaysia ditahan tentera Croatia di Zagreb. Dasar mengatasi masalah stinggan di Gubau. Berita sepenuhnya. Sekumpulan 11 wartawan Malaysia diusir setelah ditahan ketika mengambil gambar di kawasan sensitif di Zagreb, Croatia. Mereka yang ditinggalkan tentera Malaysia Malbat sejurus tiba di Zagreb 30 September lalu dikatakan bersiap sedia mencari bahan di barisan depan Croatia Bosnia apabila kejadian itu berlaku. Kumpulan wartawan berkenaan sebelum itu menaiki 3 kereta yang setiap sebuah disewa kira-kira RM250 menuju ke Karlovac di mana pertempuran pernah berlaku. Ketika menunggu di luar bangunan Kementerian Pertahanan, beberapa wartawan yang terlupa Croatia dalam kancah peperangan mengambil gambar untuk kenangan. Tiba-tiba mereka dikepung oleh tentera dan polis Croatia. Selepas pasport mereka diperiksa, kumpulan wartawan Malaysia diarah pulang ke hotel dengan menaiki sebuah van tentera. Terima kasih Saiful. Perkembangan terbaru di Bosnia akan kami sampaikan dalam ruangan berita luar negara nanti. UMNO Sabah mencadangkan Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad menerajui badan perhubungannya berikutan tindakan Encik Ghaffar Baba tempoh hari melepaskan jawatan Ketua Perhubungan Negeri itu. Ketika membuat saranan itu, Ketua Bahagian Sempurna Tan Sri Sakaran Dandai berkata, kewibawaan Datuk Seri Dr. Mahathir sememangnya perlu bagi menyatupadukan rakyat Sabah. Terima kasih kerana bersama kami dalam buletin utama. Semoga terhibur dengan persembahan hujung minggu di TV3. Dan jangan lupa bersama Zaki Anas pukul 10.45 nanti dalam Pandanglah, Lihatlah. Selamat menonton daripada saya, Suhaimi Sulaiman. Dan saya, Zaki Anas, mengucapkan selamat malam. Tosca, halus, mewah, perhiasan mewah daripada Raymond Weil. Raymond Weil, daya kreatif masa. Masa dari Raymond Weil.
Salam sejahtera, saya Zainal Arifin Ismail. Dan saya Tengku Ega Bustaman, Buletin Utama 4 Oktober. Seorang anggota tentera Malaysia terkorban dalam serangan milisia Somalia. Dato' Sri Anwar Ibrahim pelawa Vietnam, Kemboja, Laos dan Myanmar sertai ASEAN. Berita sepenuhnya. Seorang anggota batalion ke-19 Askar Melayu Diraja yang berkhidmat di bawah panji-panji keamanan Pertuan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di Mogadishu terkorban dalam serangan awal pagi tadi. Menurut kenyataan Kementerian Pertahanan, anggota terbabit dikenali sebagai Prebet Mat Aznan Awang, pemandu kereta perisai. Jenazah Alayraham Prebet Adnan sedang diurus untuk dihantar pulang ke Malaysia. Dalam tempuran yang sama, 9 anggota malabat lain mengalami kecederaan. Mereka kini dirawat di 3 hospital tentera di negara Somalia itu. Butir-butir peribadi anggota malabat belum dikeluarkan Kementerian Pertahanan. Sementara itu, wartawan kami Jasban Singh menghubungi markas malabat di Somalia bagi mengetahui keadaan terkini di Mogadishu. Berikut sebahagian daripada temuramah itu. Dan dengan itu sekian buletin utama untuk malam ini. Saya Zainal Arifin Ismail. Dan saya Tengku Aida Bustaman. Selamat malam. Selamat malam.